Bismillahirrahmanirrahim hmm, Saya Hasnah binti Daud dari kumpulan 5 uh, Ujaz Al-Quran akan membentangkan Tajuk kumpulan 1, tajuk satu, Iaitu Bincangkan tajuk-tajuk ujaz yang terkandung dalam Al-Quran Sebagaimana dibincang oleh para ilmuwan Islam Dahulu dan sekarang Sebagaimana yang kita tahu Al-Quran ialah mukjizat yang kekal dan mukjizat yang selalu diperkuatkan dengan ilmu pengetahuan. Ia dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah dengan perantaraan malaikat Jibril. Tujuannya ialah untuk membimbing manusia ke jalan yang lurus. Selain itu, untuk melemahkan kaum-kaum yang menentang Al-Quran. Dengan itu, makna ijaz ialah dari segi bahasa iaitu ketidakberdayaan atau keluputan dan juga terwujudnya ketidakmampuan. Manakala dari segi istilah pula ialah ilmu al-Quran yang membahas kekuatan susunan lafaz dan kandungan al-Quran hingga dapat mengalahkan ahli-ahli bahasa Arab dan ahli-ahli lain. Maksudnya di sini bahawa uh, ijaz al-Quran ini ialah lemah, iaitu melemahkan uh, dengan kata lain melemahkan. Tujuan ijaz al-Quran ialah membuktikan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa mukjizat Al-Quran adalah benar-benar seorang rasul beliau diutuskan baginda diutuskan untuk menyampaikan ajaran ajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk umat manusia supaya mereka tidak dapat menandingi Al-Quran. Yang kedua membuktikan bahawa Al-Quran itu adalah benar-benar wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala dan ia bukan rekaan Jibril dan juga bukan tulisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga menunjukkan kelemahan daya upaya umat manusia yang tidak Sebanding dengan keangkuhan dan kesombongannya. Yang ini menunjukkan bahawa kelemahan mutu sastra dan balarohnya dibandingkan dengan bahasa manusia. Maksudnya di sini, bahasa uh, balaroh di dalam Al-Quran manusia tidak dapat menandinginya. Yang seterusnya, menunjukkan bahawa uh, kelemahan daya upaya dan reka manusia yang tidak sebanding dengan keatuhan dan kesombongannya sebagaimana yang saya jelaskan tadi. Yang seterusnya pengertian mu'jizat. Mu'jizat berarti lemah atau tidak mampu. Mu'jizat dalam istilah para ulama adalah suatu hal luar biasa yang disertai tentangan dan tidak dapat ditandingi. Seterusnya jenis-jenis mu'jizat. Mu'jizat idrawi atau hisiyah secara umum dapat diambil contoh adalah mu'jizat Nabi Musa yang dapat membelah lautan dan Nabi Daud dapat melembutkan besi. Di sini kedua-dua mukjizat ini adalah mukjizat dari segi fizikal. Yang kedua, mukjizat rasional, akliyah. Maksudnya, a uh, mukjizat ini kita hanya dapat capai mampu berfikir secara intelektual yang rasional. Contoh, dapat dilihat dari segi keajaiban ilmiah yang rasional itu mukjizat Al-Quran yang kekal hingga hari kiamat. Uh, Seterusnya, bentuk-bentuk ijaz Al-Quran. Ijaz Al-Quran ialah untuk menemahkan manusia dan uh, mendatangkan sepadan. Maksudnya sepadan dengan Al-Quran yang terdiri daripada aspek lafaz, makna dan psikologi. Semuanya berdasarkan dan bersatu sehingga melemahkan manusia untuk menandinginya. Seterusnya, bentuk ijaz Al-Quran yang dapat dicapai oleh akal manusia yang tidak diungkapkan oleh ulama. Maksudnya, yang telah diungkapkan oleh ulama. Maksudnya di sini, iaitu yang pertama, keharmonian usul bahasanya, keindahan dan ketelitian maknanya hukumnya dan teori dan teorinya. Yang kedua, keseimbangan antara jumlah bilangan kata dengan antonimnya seperti al hayat hidup dan al maut mati sebanyak 145 kali. Maksudnya diceritakan di dalam al-Quran ni tentang hidup dan mati itu sebanyak 145 kali. Al-Nakh'un, manfaat ah dan Al-Mudara'ah, Mudara'ah sebanyak lima puluh kali. Al-Har dan Al-Bad sebanyak empat kali. Al-Rahbah dan Al-Rahbah, Harab sebanyak lapan kali. Al-Shaif, Musim Panas dan Al-Shita, Musim Dingin sebanyak satu kali. Seterusnya, keseimbangan antara jumlah bilangan kata dengan sinonimnya. Maksudnya sama. Ma sama makna yang ter yang terkandung seperti al-hars dan al-zira'ah membajak bertani sebanyak 14 kali. Maksudnya perkataan yang sama membajak dan bertani sebanyak 14 kali. al hus dan al durur membanggai diri atau angkuh sebanyak 27 kali Al-aqf dan al-ur Akal dan cahaya sebanyak An-nur An-nur sebanyak 49 kali Ajar dan al al-alaniyah Sebanyak 16 kali Al-Quran, Al-Wahyu dan Al-Islam Sebanyak 70 kali Bermakna uh, Sebutan yang lain maknanya yang sama Seterusnya, keseimbangan antara jumlah bilangan kata dengan jumlah kata yang menunjukkan kepada akibat. Al-infak dengan al-redo iaitu kerelaan sebanyak 73 kali. Al-buk fikir dan al-hasarah penyesalan sebanyak 12 kali. Al-kafirun orang kafir dengan an neraka atau pembakaran sebanyak 154 kali al-zakat ah. zakat penyucian dan al-barakah kebajikan yang banyak sebanyak 32 kali al-fahisyah kekejian dan awadab muka sebanyak 26 kali keseimbangan antara jumlah bilangan kata dengan kata penyebab al-israf Pemborosan dan al-Surah segesa-gesa sebanyak dua puluh tiga kali, al mauzah Maizah nasihat dan al-Lisan lidah sebanyak dua puluh lima kali, al asra dan al harb tawanan dan peran sebanyak enam kali, Assalam kedamaian dan al-Tayyibah kebajikan sebanyak enam puluh kali. Okay, pendapat ulama terdahulu terdapat tentang al-Quran. Abu Ishaq Ibrahim An Nizam dan pengikutnya dari kaum Syiah berpendapat mukjizat al-Quran adalah dengan cara sirfah iaitu pemalingan. Arti sirfah dalam pandangan Nizam adalah Allah memalingkan orang-orang Arab untuk menentang al-Quran. Padahal sebenarnya mereka mampu menghadapinya. Menurut Murtado, silpah adalah bahawa Allah telah mencabut dari mereka ilmu-ilmu yang diperlukan untuk menghadapi Al-Quran agar mereka tidak mampu membuat seperti yang ada di dalam Al-Quran. Namun sebenarnya pendapat ini adalah salah. Satu golongan ulama berpendapat bahawa Al-Quran bermukjizat dengan balarohnya yang mencapai tingkat tinggi dan tidak ada bandingannya. Ini adalah pendapat ahli bahasa. Seterusnya, sebahagian lain berpendapat bahawa mukjizat Quran adalah kerana mengandungi badiak yang sangat unik dan berbeza dengan apa yang dikenal dalam perkataan orang Arab pada umumnya. Seterusnya, golongan lain pula berpendapat bahawa Al-Quran mu'jizatnya terletak pada pemberitaannya tentang hal-hal waib yang telah lalu dan yang akan datang yang tidak ada seorang pun tahu. Bermakna cerita-cerita waib yang kita wajib percaya contohnya syurga neraka Segolongan lagi berpendapat bahawa mukjizat Al-Quran sendiri kerana mengandungi berbagai macam ilmu hikmah yang dalam. Mengandungi berbagai berbagai, berbagai bagai hikmah di dalam Al-Quran. Seterusnya, pendapat mutakhir tentang ijaz Al-Quran. Dr. Rashad Khalifah. Beliau tidak menghitung puruk mudo'ash sebagai dua huruf tetapi sebagai satu huruf. Beliau juga menghitung satu basmalah untuk seluruh Al-Quran. Beliau tidak hitung basmalah dalam 112 surah yang lain dan bermakna beliau mengesampingkan kata Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Abdul Razak Naufal pula menulis tentang tema yang menjelaskan keharmonian dan kesesuaian yang terjadi di antara jumlah kata-kata di dalam Al-Quran. Hmm. Ijaz Al-Quran ialah menampakkan kebenaran Nabi dalam pengakuannya sebagai seorang Rasul dengan menampakkan kelemahan orang Arab untuk menghadapi mukjizatnya yang abadi iaitu Al-Quran dan kelemahan generasi-generasi sesudah mereka maksudnya selepas Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luar yang luar biasa dan Al-Quran Karim juga digunakan oleh Nabi untuk menentang orang-orang Arab tetapi mereka tidak sanggup menghadapinya padahal sebenarnya orang-orang Arab ini adalah tinggi dari segi fasahah dan balaghahnya namun kerana al-Quran adalah satu mukjizat mereka tidak dapat menandinginya Itulah saja pembentangan daripada saya sekian terima kasih